kita unboxing apa benda ni. Kita dah order barang, dah sampai. Okey, kita tengok unboxing malam ni. Apa benda? Apa ni? Boleh guna ni. Apa barang? Budak-budak ini saya buka kontak ni kan, apa ni saya simpan. Kalau ada apa-apa barang kenapa kita boleh guna balik, tak membalik kan, boleh recycle balik bubble ni. Putih biasalah benda-benda macam ni pokok tebuk lah kan. Terima kasih. Ya. Mana? Ya. Bahasa Jepun lah kotak dia. Kotak dia bahasa Jepun. Dia maksudnya tong beras 12 kilo. Ha. Akhirnya kini pasti ku mengetahui sana suci bahagia. Tidak.
Bawah dia ada roda lah. Tong beras ni. Bawah dia ada roda. Kulit gerak-gerak lah. Instruction ni semua dalam bahasa Jepun. Pandai nak cakap. Pun ada Cina, Jepun dengan Cina kan. Yang benda saya tak tahu benda alam ni. Silikon. Cantik buat silikon ni. Sebelum nak bagi lembab. Budak ni suka lah benda-benda sini. Korang. Penyangkut dia. Ni kotak dia. Adalah untuk dia. Dan ini adalah tempat beras. So ini tekan akan beras jatuh. Mana guys? Begitulah rupanya. Oh, haru dia 12 kilo tong beras. 16 saja. Tekan ni. Turunlah nanti 150 gram beras. Bekasnya ni okey. Boleh lah. Harga murah. Kita kena pandai pilih lah dekat Shopee. Ini belakang ada. Belakang dia ada benda alam. Oh my. Boleh buka. Nyuci. Ini boleh buka. Tahu dah. Alright. Ini dia tong beras terbaik. Oh hai. Okay. Dan ringan je. Okay. Boleh isi beras untuk 12 kilo punya. Boleh dapatkan dekat Shopee. Nanti link saya akan bagi dekat description. Terbaik. Terima kasih yang sudi menonton. Jangan lupa like dan subscribe. Bye.